أعوذ بالله <سؤال> من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق، وأنت خير الفاتحين. رب اشرَه لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا. وأهل العقدة من ألسناتنا يفقهوا أقوالنا. اللهم أرنا حق حق وارزقنا اتباعه. وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم الهمني رشدي وعذني من شر نفسي. ربنا اتنا من لدنك رحمه وهيئ لنا من امرنا رشدا. قالوا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا. انك انت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم زدنا علما نافعا وارزقنا فهما واسعا. والحمد لله رب العالمين. وقال الله تعالى في الكتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة الرافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة wa ashabul mas'amati ma ashabul mas'amah was-sabiquna as-sabiqun ulaiikal muqarrabun fi jannatin na'im sadaqallahu alazim suratul waqiah ayat yang pertama sehingga ayat yang ke-12 amma ba'du dihormati lagi <coughs> dikasihi Pengurusi dan jawatan kuasa Masjid Rusila Ashabul Fadilah Imam Bilal Hadri Muslimin Muslimat Sidang Jamaah Yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian Alhamdulillah Pertama dan selamanya Kita memanjatkan setinggi-tinggi Syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala di atas limpahan kurniaan nikmat yang Allah Subhanahu wa taala anugerahkan yaitu nikmat iman dan Islam selawat dan salam ke atas junjungan besar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang Allah taala perintahkan di dalam Al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan al nabi Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Suraya so, Allah Subhanahu wa taala dan para malaikat berselawat ke atas Nabi maka orang yang beriman ucapkanlah selawat dan salam ke atasnya amma ma'dud. Hadirin muslimin muslimat sidang jamaah yang dikasihi oleh Allah taala sekalian. Di awal mukaddimah tadi kita telah membaca beberapa ayat daripada Surah Al-Waqi'ah. Ayat yang pertama sehingga ayat yang ke-12. Surah Al-Waqi'ah ini merupakan Surah makkiyah Dan ianya mengandungi 96 ayat dan merupakan Surah yang ke-56 di dalam Al-Quran. Bila mana kita menyebutkan ianya merupakan surah makiyah Maka di antara fokus utama surah makiyah adalah liyuthabbit imanahum. Tujuannya adalah untuk mengukuhkan keimanan. Kerana fasa-fasa makiyah itu begitu mencabar orang yang beriman. Ada yang dibunuh dalam keadaan mereka dipaksa kufur. Ada di kalangan orang beriman yang diseksa secara berterusan Untuk memaksa mereka meninggalkan Islam Dan ayat-ayat makiyah inilah yang memberi kekuatan Kepada para sahabat Ridhanullah alaihim ajma'in Pada fasa-fasa makiyah yang cukup menduga mereka Dan Dr. Munir Ghadban Rahimahullahu ta'ala dalam kitab Manhaj Haraki fi Sirah An-Nabawiyah menyebutkan bahawa antara asas-asas utama surah-surah Makkiyah selain daripada mengukuhkan keimanan yang keduanya ia menceritakan tentang hari kiamat memberitakan tentang perkara kiamat bersesuaian dengan perbincangan kita pada malam ini adalah berkaitan tentang suratul waqiah dan al-waqi'ah itu adalah berkaitan hari kiamat al-waqi'ah itu sendiri membawa maksud hari kiamat maka demikian di antara awal risalah nabi di antara perkara awal yang nabi tekankan pada fasa makiyah selain mengajak manusia beriman kepada Allah Subhanahu wa taala meninggalkan kesyirikan yang kedua di antaranya Nabi menekankan adanya wujudnya hari kiamat. Sehingga orang-orang musyrikin Makkah mereka mengejek baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hei Muhammad, kalau betul kiamat ni ada, orang yang mati akan dihidupkan semula bila orang yang terdekat daripada kami yang telah mati bila mereka nak hidupkan semula. Bila berlaku kiamat ni Kalau betul ada Surah Allah datangkan segera kiamat ni Ni Dialog ni tak ubah Daripada zaman Nabi sampai ke hari ni Perkataan orang-orang etis -orang mulhid Adalah mereka senantiasa nak menyuruh Tuhan Memerintah Tuhan Supaya menurut kehendak hawa nafsu mereka Sering kali kita dengar perkataan orang-orang etis -orang Mulhid Apabila mereka bertanya tentang kewujudan Tuhan. Kalau Tuhan tu ada maka Tuhan buatlah sekian-sekian ni. Kalau betul Tuhan ni ada datangkan segera di depan matanya. Apa yang dia hendak. Apa yang dia mahu. Tetapi bukanlah sifat Tuhan itu disuruh. Tuhan bukan mengikut apa hak manusia makhluk nak. Tapi Tuhan itu melaksanakan apa yang dikehendakinya. Maka demikian Allah Ta'ala menempelak orang musyrik. Apabila mereka minta kiamat datang dengan segera bagi memenuhi kehendak mereka maka Allah Taala menurunkan surah an-nahl Allah sebut At ata amrullah telah datangnya janji daripada Allah subhanahu wa taala amma yushrikun Maha suci Allah dan maha tinggi Allah daripada perbuatan syirik yang mereka lakukan sidang jemaah yang dikasihi oleh Allah Allah menempelak orang musyrik dengan menyebutkan bahawa kiamat pasti datang mengikut kehendak Allah Ta'ala. Bukan dengan kehendak dan paksaan orang-orang musyrik. Dia pasti datang dan datang dengan kehendak Allah. Di sini bagaimana pertikaian demi pertikaian. Yang dilakukan oleh orang-orang musyrik apabila baginda Nabi menyampaikan dakwah Tauhid. Yang kedua bila Nabi sebut tentang pemberitaan hari kiamat. Kerana hari ini ada orang bila kita sebut bab kiamat mereka menyanyi. Nah, sikit-sikit ha, kiamat, sikit-sikit kiamat. Perbuatan ini tak ubah sebagaimana orang musyrik. Sedangkan risalah awal Nabi apabila baginda Nabi membentuk para sahabat antara berita besar yang Nabi sampaikan kepada para sahabat adalah perihal kiamat. Karena itulah yang mengimbangi orang yang beriman. Itulah yang menjadi asas utama kepada orang beriman. Bahawa mereka yakin setiap perbuatan, setiap tindakan mereka di atas muka dunia adanya pembalasan pada hari kiamat. Maka menyebabkan orang beriman senantiasa berjalan lurus mengikut perintah Allah. Innamal qaulal mu'min idza du'a ila Allah liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun ni jawab orang beriman mereka mengikut perintah Allah dan rasulnya berhukum mengikut perintah Allah dan rasulnya kerana mereka tahu di belakang sana adanya hari pembalasan ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat li wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun Allah beri peringatan demi peringatan. Bahawa akan ada hari besok yang hari itu adalah hari pembalasan. Hari ini manusia boleh lari pada mahkamah dunia. Dengan pelbagai muslihat dan tipu daya. Tetapi mereka tidak boleh menipu Allah Ta'ala. Kerana Allah pasti memberikan pembalasan pada hari kiamat nanti. Maka inilah didikan Nabi kepada para sahabat. Menjadikan para sahabat itu sebaik-baik generasi. Yang sehingga mereka berjaya mengasai dua per tiga dunia. Kerana jiwa mereka dibina oleh baginda Nabi Dalam hati mereka penuh kecintaan kepada hari akhirat Dan mereka melihat dunia sekadar sebagai tempat persinggahan Dan tempat untuk bercucuk tanam amal salih bagi mereka Untuk dipetik hasilnya pada hari kiamat nanti Kani itu Allah Ta'ala menekankan perkara kiamat ini Dalam banyak ayat-ayat makiyah Hatta banyak surah-surah makiyah menceritakan perihal kiamat. Dan di antaranya adalah surah tul waqiyah. Apa yang menarik satu ketika Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an bertemu dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu apabila Sayyiduna Abu Bakar bertemu dengan baginda Nabi, Abu Bakar tegur baginda Nabi. Dia kata, "Ya Rasulullah, Aku tengok rambut kamu ni makin banyak uban ya Rasulullah. Makin banyak berubah, makin banyak putih. Putih pada rambut kamu ya Rasulullah. Maka Sayyidina ha? maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab. Nabi sebut kepada Abu Bakar. Shayyabatni hudun wal waqi'ah wal mursalat wa amma yatasailun wa idha asy-syamsu kuwirat Kata Sayyidina Abu Bakar. Ha, kata baginda Nabi kepada Sayyidina Abu Bakar. Wah Abu Bakar. Syayyabat ni. Yang buat aku semakin beruban. Adalah disebabkan surah Hud. Surah Waqi'ah. Surah Mursalat. Ha, surah An-Naba. Amma yata ha, Dan surah wa'idha syamsu kuwirat. Kesemua surah ini. Kata bagi Kata baginda Nabi yang membuatkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam beruban. Nah, kalau kita tengok ada dua surah yang ada surah, ada ayat yang lain. <coughs> yang bila disebut baginda Nabi maka ayat itu menjadi asas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam beruban. Pertamanya perintah Allah Taala kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya beristiqamah. Fastaqim kama umirta. Perintah Allah Taala kepada baginda Nabi suruh istiqamah. Nabi memikirkan tentang perkara istiqamah sehingga berubah rambut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menunjukkan beratnya sukarnya istiqamah. Yang kedua di antaranya yang buat rambut Nabi berubah ini adalah surah-surah yang nabi sebutkan Hud surah Waqi'ah Mursalah Amayatasaalun laiza dan surah Wa iza syamsu kuwira dan surah yang nabi sebutkan secara spesifik ini secara khusus ini adalah surah-surah yang menceritakan perihal kiamat ha An-Naba berita besar itu cerita bab kiamat jadi semua surah yang disebut nabi ni semua cerita bak kiamat. Apa yang buat nabi risau tentang hari kiamat? Bagi diri nabi diri nabi nabi tak usih apa. Ya nabi using keadaan umatnya apabila menghadapi hari kiamat, hari pembalasan. Kerana saat nabi berada pada fasa makiyah Allah subhanahu wa ta'ala Telah menunjukkan Berapa ramai orang yang akan ikut Risalah baginda Nabi nah. Saat Nabi duduk Pada fasa makiyah ni Tak ramai orang yang ikut Nabi Peringkat awal 57 orang Kemudian bertambah sikit-sikit Artinya nak dibandingkan Dengan musuh-musuh Allah Orang-orang musyrik Ramai lagi orang-orang musyrik Sehingga dalam sebuah hadis menceritakan bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diperlihatkan oleh Allah Taala. Diperlihatkan oleh Allah Taala akan umatnya. Antara hadis Allah Taala memerintahkan ha? baginda Nabi, "Unzur fi ha? unzur fi yaminika fi dhirab." Wahai Muhammad, tengok sebelah kanan kamu. Sebelum itu Allah memperlihatkan kepada baginda Nabi Nabi-Nabi yang terdahulu Bersama umat mereka Sehingga ada Nabi yang Tidak ada orang yang mengikutinya Sehingga kata dah bila Nabi cerita Bila Nabi cerita kepada sahabat Kata dah dengar Bahawa ada Nabi yang tak ada pengikut Jawab kata dah alaisa minkum rajulur rasyid. Tak kata ada seorang abu yang ha, ada akal nak ikut petunjuk agama ini. Tak sebut sukarnya Nabi-Nabi yang dulu. Tapi Allah Ta'ala jadikan kepada baginda Nabi ramah pengikut. Sehingga Allah Ta'ala memerintahkan kepada baginda Nabi. Kerana Nabi duduk pada fasa makiyah ramah lagi orang tak ikut Nabi. Maka Allah perlihatkan kepada baginda Nabi bahawa ramai umatnya. Umat dia paling ramai ha, berbanding umat-umat yang terdahulu. Ha, lalu Nabi Musa bersama pengikutnya dan nabi-nabi yang -Nabi lain sehingga Allah memerintahkan kepada baginda Nabi. Nabi nak tahu pengikut dia, maka Allah perintahkan kepada baginda Nabi, "Unzur fi yaminika fiddirab. "Wahai Muhammad," Kamu lihat sebelah kanan kamu di atas bukit tu. Maka Allah menzahirkan wajah-wajah manusia yang banyak. Penuh wajah manusia. Setelah Allah tunjuk ramai umat baginda Nabi, Allah tanya aradita kamu rada wahai Muhammad lihat ramai umat kamu maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebutkan aku radha ya Allah. Maka Allah perintahkan lagi. Lihat di sebelah kiri kamu fil ufuq. Pada langit sana. Dizahirkan wajah-wajah manusia yang ramai. Penuh wajah manusia. Sehingga bila ramai wajah itu dilihat baginda Nabi Allah bertanya kepada baginda Nabi aradita Apakah engkau redha ramainya manusia ini yang merupakan pengikut bagi kamu Maka Nabi kata qad raditu rabbi sesungguhnya aku redha wahai Tuhan. Allah menunjukkan kepada baginda Nabi betapa ramainya umatnya dan apa yang menjadi kerunsingan baginda Nabi adalah ramai. Umat baginda Nabi bagaimana keadaan mereka pada hari kiamat. Ada hak gelecoh saat lalu titian sirap masuk dalam mereka. Ada yang mereka beramal tidak sebagaimana umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pelbagai keadaan itulah yang dirisaukan baginda Nabi. Sehingga Nabi berdoa agar separuh daripada umatnya. Separuh daripada ahli syurga, maaf. Separuh daripada ahli syurga Nabi berdoa adalah terdiri daripada umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kita boleh lihat dalam tafsir ayat surah Al-Waqiah ini. Bila ayat thullatum minal awwalin wa thullatum minal akhirin. Al-Imam Ibnu Katsir bawa hadis ceritakan bagaimana doa baginda Nabi. Mula-mula Nabi sebut satu pertiga daripada ahli syurga itu adalah di kalangan umat baginda Nabi. Sehinggalah Nabi sebut separuh. Menunjukkan betapa baginda Nabi SAW kasih kepada umatnya. Nabi kasih sungguh pada umat dia. Dan sangat pelik kalau umatnya tak kasih sungguh kepada baginda Nabi. Saat Nabi dihina, mereka boleh berdiam diri dan tak merasa apa-apa. Sedangkan manusia yang paling kasih kepada umatnya, kata Ibn Qayyim, kasih lebih daripada seorang ibu kepada anak. Itulah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dah geram rahmat Allah. Maka apa yang membuatkan Nabi berubat itu Kerama, ha, kerana berfikir keadaan umatnya bagaimana keadaan umatnya maka ha, menjadi tanggungjawab amanah bagi kita meneruskan apa yang ditinggalkan oleh baginda nabi bagi menzahirkan rasa cinta kepada baginda nabi SAW alaihi wasallam hadirin allah kita pergi kepada ayat yang pertama Allah Subhanahu wa taala berfirman jika وقعت الواقعة. Jika apabila وقعت الواقعة terjadinya kiamat. Pertama tadi kita dah sebut bahawa al-waqi'ah itu maksudnya kiamat. Allah menggunakan perkataan al-waqi'ah ini bagi menyifatkan kiamat bukan sahaja dalam surah al-waqi'ah tetapi di dalam surah yang lain. Contohnya di dalam surah Al-Haqqah ayat yang ke-15. Allah Taala berfirman, "Fayauma idin waqa'atil waqi'ah." Maka pada hari itu terjadilah Al-Waqi'ah, hari kiamat. Pertama sekali ayat ni Allah Taala mulakan bagi menceritakan keadaan apabila berlakunya kiamat. Apabila berlaku kiamat, kata Allah pada ayat yang kedua, لَيْسَ waq'atiha كَاذِبًا Ayat yang kedua, Allah Ta'ala menjelaskan lagi. Maka terjadinya kiamat itu tidak dapat didustakan lagi. Saat mana berlaku kiamat, tak ada orang yang boleh dustakan kedatangan kiamat. Sebelum kiamat datang ramai orang yang mendustakan. Ramai orang yang tak percaya dan tak yakin adanya hari pembalasan. Sehingga mereka sanggup buat keengkaran dan kemaksiatan. Allah Subhanahu wa taala memberi natijah awal, keputusan awal apabila berlaku kiamat, maka tak ada orang yang dapat mendustakan kiamat. Hadirat rahmati Allah yang tinggal atas muka bumi Siapa yang tinggal atas muka bumi saat melihat kiamat itu berlaku Yang tinggal atas muka bumi saat melihat kiamat itu berlaku adalah orang-orang musyrik Orang beriman tak ada sorah bu Semua mereka diambil nyawa Dan hadir sebuah arih ar datang angin yang ambil nyawa seluruh orang beriman Walaupun imam mereka sebesar khardanil, biji sawi. Semuanya diambil oleh Allah Ta'ala. Tinggal siapa? Tinggal orang musyrik. Dan orang musyrik inilah melihat dengan jelas. Kedatangan kiamat dan kehancuran langit dan bumi. Maka pada waktu itu mereka baru nak beriman. Tapi iman mereka tidak dapat, tidak diterima oleh Allah Subhanahu SWT. Sebab tu Allah sebut pada ayat kedua ini. Laisa liwaq'atiha kathiba. Terjadinya kiamat itu maka tak dapat didustakan. Bila berlaku kiamat sungguh-sungguh. Orang yang menentang Allah tak dapat mendustakan kiamat. Kerana mereka lihat depan mata kepala mereka benarnya apa yang telah Allah Ta'ala sebutkan. Orang-orang yang hidupnya mengingkari. Hari ni bila kita sebut tanda kiamat ni ada tanda besar, tanda kecil. Ah, ha? Dalam hadis sebut 10. Asyara ayat. 10 tanda besar kiamat. Selain daripada keluarnya Dajjal. Tuluh Isyams fi magharibiha. Terbitnya matahari di sebelah barat. Ya khurujud dabbah. Keluarnya dabbah. Dabbatil ardh satu haiwan binatang hak besar hak melata di atas seluruh muka dunia apabila dia melihat orang yang beriman dia panggil ya mukmin maka seluruh orang yang berada akan memanggil lelaki tersebut sebagai ya mukmin wahai orang yang beriman bila dia melihat orang yang buat maksiat keengkaran binatang ni akan sebut ya kafir maka seluruh orang akan panggil lelaki tersebut ya kafir Allah menzahirkan pada saat ketika itu siapa yang beriman dan siapa yang tak beriman. Walaupun nama dia Muhammad Abdullah, apa saja nama dia. Orang tak akan panggil nama dia lagi. Tapi dipanggil mereka berdasarkan keadaan iman dia. Nah. Dan hantar-hantar Allah. Hari ini orang boleh selindung dengan nama mereka dengan apa saja perbuatan mereka tidak menzahirkan isi dalam iman mereka kan itu dalam surah al-munafiqun Allah taala menyebutkan sifat orang munafik dalam Quran bila sebut nifaq munafik munafik akidah munafik yang dikira sebagai mereka yang tidak Islam kerana berpura-pura Beriman kepada Allah dan Rasul Di antara ayat Allah Ittakhadu aimanahum Junnatan fasaddu an sabilillah Innahum sa'ama kanu ya'malun Ittakhadu aimanahum Mereka mengambil sumpah-sumpah mereka sebagai perisai Sebagai apa? Junnatan fasaddu an sabilillah. Sebagai perisai, pelindung. Untuk apa? Menghalangi manusia daripada jalan Allah. Innahum sa'amakanu ya'malun. Itulah sejak-jak perbuatan yang mereka lakukan. Yang Allah cerita dalam surah Al-Munafiqun. Bagaimana betapa ramai manusia ambil sumpah mereka keimanan mereka sebagai perisai tujuan apa untuk halang orang daripada jalan agama Allah mereka tak beriman mereka tak beriman kepada Allah dan Rasul melainkan berpura-pura saja hal ini kita tak dapat hukum melainkan di hari kiamat nanti Allah Ta'ala lah yang akan berikan sebaik-baik pembalasan. Ada hadirah-hadirah mati Allah. Ayat yang kedua laisa liwaqatiha kadhiba apabila berlakunya kiamat tak ada orang yang boleh mendustakan. Allah zahirkan keadaan taqulat fis sama wa ard. Hu hara hancur berkecai apa yang ada di langit dan apa yang di bumi. Yang ketiga ayat ketiga Allah Taala menyebut khafidatur rafi'ah. Khafidah Allah Ta'ala merendahkan satu golongan. Kata Al-Imam Ibn Kathir. Rahimahullahu Ta'ala Anhu. Allah Ta'ala merendahkan satu golongan. Serendah-rendahnya sehingga ke neraka jahim. Yang orang ni kata Al-Imam Ibn Kathir. Barangkali di atas muka dunia dulu dia mulia. Tapi dia kufur kepada Allah. Dia mempunyai derjat yang tinggi. Tapi dia kufur kepada Allah. Maka Allah Ta'ala akan menghinakannya Sehina-hinanya Sehingga dimasukkan ke dalam api neraka Allah Ta'ala Dan rafi'ah Khafidatul rafi'ah Dan Allah Ta'ala akan meninggikan satu golongan Setinggi-tingginya Sehingga mereka merasai syurga yang penuh kenikmatan yang kata al-imam ibnu katsir rahimahullahu taala barangkali orang ini di atas muka dunia tak ada orang pun kenal dia martabat dia tak tinggi derjat dia tak tinggi orang tak muliakan dia dia mari majlis orang terai pun tetapi di hari akhirat nanti Allah tinggikan darjat mereka. Setinggi-tingginya sehingga merasai syurga yang penuh kenyamatan kerana takwa yang ada padanya. Allah sebutkan hal ini bila membicarakan perkara kiamat supaya menyedarkan pada manusia kemahsyuran derjat kemuliaan yang manusia rasa di atas muka dunia ni hakikatnya sementara dan tidak kekal kerana semua itu boleh Allah Taala tarik dan keadaannya akan berubah apabila berlakunya hari kiamat Allah jelaskan perkara ini. Dan demikian juga bagi orang yang beriman. Tujuan Allah sebutkan agar mereka tidak bersedih. Kalau mereka terhina. Direndahkan martabat dan derjak mereka. Kerana ada orang beriman yang dicampakkan dalam penjara. Diberikan pelbagai penistaan. Dituduh dengan pelbagai tuduhan. Semua itu tidak menyedihkannya. Kerana janji Allah ar-rafi'ah. Allah akan meninggikannya setinggi-tingginya. Ada orang yang manusia tak kenal pun dia. Tapi Allah memuliakan derjat. Ini kisah yang masyhur, Uwais Al-Qarni. Uwais daripada Qaran. Yang Nabi perintahkan kepada sahabat-sahabatnya yang dijamin masuk syurga. Nabi perintah Abu Bakar, Umar, Uthman Ali cari Uwais. Cari Uwais. Zaman Abu Bakar jadi khalifah, Abu Bakar cari Uwais ini setiap kali rombongan haji daripada Yaman datang. Tak jumpa Uwais. Zaman Sayyiduna Umar radhiyallahu an jadi khalifah. Maka Sayyidina Umar teruskan pencarian. Ada dah orang yang bernama Uwais daripada Qaran. Ditanya kafilah daripada Yaman. Cari-cari-cari. Tahun pertama tak jumpa. Sehinggalah akhirnya bertemu ketua kafilah yang datang daripada Yaman melaksanakan haji ditanya apakah ada orang yang bernama Uwais ketua kafilah kata ada ha tapi peliklah kalau Amirul Mukminin nak jumpa dengan dia kerana orangnya miskin pakaiannya compan-camping kata Umar tak apa asalkan dia Uwais daripada koran aku nak jumpa Maka bila Sayyidina Umar jumpa, Sayyidina Umar tanya, apakah di belakang kamu ada tanda sebesar shilling? Paru. Uwais kata, ya ada. Ha? Apakah kamu daripada Quran? Uwais kata, ya aku daripada Quran. Nama kamu Uwais? Ya, nama aku Uwais. Lalu Sayyidina Umar pun meminta doa daripada Uwais. Wahai Uwais, Doakan keampunan kepada aku. Ini hadis itu. Bayangkan sahabat yang dijamin masuk syurga minta doa daripada Uwais. Kenapa? Kerana, kerana perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Uwais pun dengar, kenapa? Perintah. Sedehoma kata kerana ini perintah Nabi. Maka Uwais doakan keampunan kepada sahabat Nabi yang dijamin masuk syurga ini. Artinya bukan calang-calang. Kenapa luar biasa Uwais? Walaupun dia tak masyhur, Tapi dalam hatinya penuh kecintaan kepada baginda Nabi. Dia terhalang untuk melaksanakan haji. Dia berhasrat nak buat haji. Supaya dapat bertemu Nabi. Tapi tak sempat. Akhirnya dia tak dapat buat haji pada tahun tersebut. Ha? Nabi wafat pada tahun seterusnya Dia terhalang kerana terpaksa menjaga ibunya Yang ada adik yang mengaji ilmu Mengaji di makhat Kena ingat molek-molek Keberkatan ilmu ni pada kedua ibu bapa dan guru Jaga dan khidmat sebaik-baik mungkin pada ibu bapa dan guru Kalau orang yang Allah Ta'ala ambil ibu bapa dan guru mereka Maka khidmatnya adalah dengan melakukan amal salih dan doa. Kita ada guru, guru kita mati dah. Kita ada mak bapak, mak bapak kita mati dah. Jangan lekang, letakkan kedua bapa dan guru kita dalam doa kita. Itu punca keberkatan. Ada orang ngaji tak cerdik. Tapi akhlak dia mulia. Seperti Ibnu Hajar Al-Haytami. Ngaji-ngaji payah nak faham Tapi dia beradab dengan guru dia Dan dia bersungguh-sungguh Sehingga Allah Ta'ala beri ilmu kepadanya Allah bukakan Allah bukakan kepadanya ilmu Ngapa-ngapa jurmiyah tak boleh Payah ha, Tengok balik Ada buat salah dengan guru Ada nak ngata ke guru Guru rotang sikit maki selalu marah benda ustaz ni katok sikit-sikit katok sikit-sikit katok ingat lembu ke katok nah ha, betul balik guru tak pukul melainkan untuk membina kita ada rasa hak tak molek dalam hati betul selalu kerana ilmu ni dia dia benih lagu mana kita menyediakannya waktu muda ini itulah hasilnya bila besar besok pohon hak macam mana kita nak sediakan kalau waktu benih ni rosak dah. Tengok pada ahli ulama berasa tak kena. Tengok pada guru berasa salah sokmo. Akhirnya dia akan membesar menjadi pohon yang tak dapat beri manfaat kepada orang lain. Melainkan menjadi, ha, menjadi natijah merosakkan orang lain. ini kena betul daripada awal, daripada muda ni. Betul niat kita. Sebagaimana perintah Alimamul Ghazali rahimahullah ta'ala. Dalam kitab Bidayatul Hidayah. Ada orang mencari ilmu agama fi gharbatid dunya, cari untuk cari dunia. Maka dia takkan dapat Allah. Takkan dapat kebaikan melainkan dia dapat dunia dan dunia itu akan menghancurkan dia. Maka carilah ilmu kerana kita nak takut kepada Allah. Innamayakhsyallahu min ibadihi ulama. Kita nak jadi orang yang paling takut kepada Allah. Supaya Allah Ta'ala kasih kepada kita Itu tujuan ya. Eh? Jadi hadirah durat mati Allah Balik tadi Maka rafi'ah Allah Ta'ala meninggikan satu golongan setinggi-tingginya Sehingga ke syurga an-na'in Syurga yang penuh kenikmatan Dan kemudian Allah Ta'ala berfirman pada ayat yang keempat Iza rujjatil ardu rajah Ida rujatil ard Apabila bumi ini digoncangkan sedahsyat dahsyatnya. Kiamat ni, ya akhirat. Ha, apabila berlakunya kiamat Allah Taala ha, menjadikan bumi ini digoncangkan sedahsyat dahsyatnya, sehingga apa yang ada di dalamnya hancur berkecai. Tak ada apa hak tinggal. Bangunan hak manusia berbangga hancur berkecai. Harta benda hak manusia berbangga, hancur berkecah. Istana yang manusia bermegah dengannya, hancur berkecah. Tak ada apa hak tinggal. Sehingga Allah Ta'ala menyebutkan, وَبُسَّتِ الْجِبَالُ بَسَى Dan gunung ganang itu dihancur luluhkan sehancur hancur Hancur gunung ganang. Gunung yang besar mustahil untuk manusia hancurkan, Allah hancurkan sekelip mata. Fakanat haba amum Maka jadilah ianya sebagaimana debu yang berterbangan. Dalam ayat lain Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Muzamil. Ayat yang ke-14. Kathiban mahila. Sebagaimana tumpukan pasir yang berterbangan. Hacur tinggal debu-debu. Mah -debu. orang ipung dua lori, tiga lori hacur semua sekali. Apa yang ada dalam bumi semuanya hancur. Tak ada apa yang manusia boleh banggakan yang kekal bagi mereka. Melainkan hancur berkecah. Dan kata Allah, Wa kuntum azwajan thalatha. Ayat yang ketujuh. Dan kamu menjadi tiga golongan. Allah bagikan manusia ni tiga golongan. Apakah tiga golongan itu? Yang pertama, fa ashabul maymana tima ashabul maimana. Golongan pertama adalah golongan yang menerima buku catatan amalan mereka di sebelah kanan. Ni orang hak atas dunia banyak buat amal saleh. Hidupnya dengan melakukan ketaatan. Terima buku catatan amalan sebelah kanan. Ni golongan pertama, minas salihin. Golongan yang kedua, Wa ashabul mash'amati ma ashabul mash Golongan yang kedua. Ha? Dan golongan yang menerima buku catatan amalan di sebelah kiri. Alangkah celakanya mereka yang menerima buku catatan amalan sebelah kiri. Nah, dalam Quran banyak cerita keadaan ini. Ada yang terima buku catatan amalan daripada belakang. Warau beban dosa yang begitu banyak sehingga dia piku. Buku catatan amalan itu yang penuh dengan dosa. Maka alangkah celakanya bagi mereka. Kerana apa yang mereka terima adalah pembalasan yang berat. Dan golongan yang ketiga. Wasabiqun asabiqun. <-tua> iaitu golongan yang paling dahulu beriman. Mereka dululah yang paling dahulu yang dimasukkan ke dalam syurga Allah. orang-orang ha? yang paling dahulu beriman. Orang-orang yang terdahulu. Ha? Dan mereka dululah yang paling ha? paling awal masuk syurga. Ulaikal muqarrabun dan mereka itulah orang yang didekatkan kepada Allah fi jannatin na'im yang berada dalam syurga yang penuh kenikmatan. Yang disebut juga golongan Wasabiquna sabiqun orang yang didahului. Orang-orang yang mendahului masuk syurga ini adalah orang yang hidupnya mendahului kebaikan. Jadi kita akan sebut. Apa yang disebutkan oleh Al-Imam Ibn Kathir rahmahullahu ta'ala. Cuma ada satu hadis yang penting. <coughs> hadis yang diriwayatkan oleh al ahmad daripada Aisyah radhiyallahu anha. Baginda Nabi SAW bersabda. Atadruna man illa dhillillah yawmal qiyamati. Nabi tanya, tahukah kalian siapakah orang-orang yang paling dahulu sampai kepada naungan Allah pada hari kiamat nanti? Mereka yang dapat naungan Allah paling awal nanti. Siapakah mereka? Nabi tanya kepada para sahabat, para sahabat jawab qalu Allah wa rasuluhu alam. Allah dan Rasulnya yang lebih mengetahui. Ni adab para sahabat dengan baginda Nabi. Bila Nabi tanya, dia jawab demikian. Kemudian baginda Nabi menyebutkan qala ada tiga golongan manusia yang di hari akhirat nanti mereka paling awal mendapat naungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Siapakah mereka yang pertama? Idza utul haqq Pertama adalah orang yang apabila disampaikan kepada mereka kebenaran, mereka menjadi orang yang segera menyambutnya. Nah, orang ajak pada kebenaran, kebaikan. Orang seru dia kepada apa saja kebaikan dia menjadi orang yang segera menyambutnya. Ini orang paling awal dapat naungan Allah. Yang kedua, kata baginda Nabi, wa idza su'iluhu badalu. Yang kedua, orang yang apabila diminta maka dia segera menyempurnakan apa yang diminta tadi. Ah, ha, mereka akan beri apa yang diminta tadi artinya seseorang yang apabila datang padanya orang meminta tolong orang minta tolong berhajat atas sesuatu dia penuhi hajat orang tersebut dia berusaha penuhi orang datang minta tolong nak pinjam duit barangkali dia ni memang tak pernah pinjam duit tapi hari tu dia hilangkan separuh daripada maruahnya datang nak pinjam duit maka kena bantu bantu yang semampu mungkin kerana dia dah korbankan separuh daripada malunya meminta tolong. Jangan biar dia pulang dengan tangan kosong. Sama juga orang yang datang meminta pertolongan. Jangan biarkan orang yang minta pertolongan tak di pulang dengan tangan kosong. Melainkan usaha untuk membantu. Sehingga Nabi memberi isyarat orang-orang ini. Hak hidup dia apabila datang orang minta tolong daripada dia. Dia tolong orang tak di. Maka orang ini antara mereka golongan yang mendapat naungan Allah pada hari akhirat nanti. Dan yang ketiga kata baginda Nabi wa <tik> hakamul wa hakamul linnas ka hukmihim li anfusihim. Ani. Hak ketiga ni orang yang apabila diminta untuk dia memberikan keputusan berhukum Maka dia akan berikan keputusan dan hukum itu Sebagaimana pada dirinya sendiri Maksud dia apa? Tak ada orang nak pada kezaliman Tak ada orang nak pada kezaliman dan ketidakadilan Semua orang nak kepada adil Malah Allah mewajibkan dirinya untuk adil Maka orang yang Allah Ta'ala berikan kekuasaan Dia boh di tempat kerja dia ketua di satu tempat dia ketua keluarga dia orang yang diikuti apabila dia beri satu keputusan berilah keputusan yang adil dan amanah pada keputusan tersebut kerana apa kerana orang yang amanah beri keputusan yang adil ini mereka dijanjikan oleh baginda nabi mendapat naungan Allah di hari akhirat nanti ini tiga golongan. Ha, paling tidak kita masuklah dalam tiga golongan ini. Dan kembali tadi, Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala anhu juga, menjelaskan, yang masuk dalam golongan, ha, Wasabiqun asabiqun, siapakah mereka? Orang yang paling awal didahulukan masuk syurga. Masuk syurga ni ikut turn ada orang yang didahulukan oleh Allah Ta'ala masuk awal dalam syurga. Siapa dia? Minan Nabi'in, Siddiqin, Syuhada' Daripada kalangan para Nabi. Orang yang membenarkan risalah para Nabi. Dan orang yang mati mempertahankan risalah para Nabi. Tiga golongan ni hak awal masuk syurga. Dan siapa lagi? Kata Alimah Abdul Kathir yang masuk dalam golongan wasabiqun asabiqun. Orang yang didahulukan masuk syurga juga adalah orang yang senantiasa mendahului kebaikan. Apabila diseru untuk berjihad di jalan Allah, dia orang yang mendahului. Panggil dia untuk berjihad, dia jadi orang yang segera. Tidak bertangguh-tangguh. Apabila diseru untuk datang ke rumah Allah Ta'ala, dia paling awal. Dia tak tangguh-tangguh. Ada orang kita ni bila duduk soh depan, ha, dia bila kosong soh depan, dia duduk soh belakang, soh belakang. Nah, bila kosong soh depan, dia boleh tolak orang lain, dia tak pergi. Dia pergi tolak orang lain, pergi dulu dah. Umpama dia banyak dah pahala masuk syurga. Nah, pergi tolak orang lain dulu. Ni perangah tak kena. Ada soh dia isi soh tu. Segera memenuhkan. Jangan ragu-ragu. Terutamanya hari Jumaat. Siapa lopong tengah-tengah. Duk tolak-tolak tak siapa siapa imam akad takbir. Bila akad takbir dia pun akad takbir. Sama-sama akad takbir. Dia pun tak pergi ke depan. Tak penuh sah so. orang yang di belakang semaya atas jalan tak Sedangkan dalam masjid ni banyak kosong lagi. Ah ha, betul top tu. Jadilah orang yang mendahului kebaikan. Segera pada kebaikan. Kerana perintah bersegera ni Allah suruh. Taubat Allah suruh bersegera. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Wa jannatin ardu hassama wati wal U'iddat lil muttaqin. Dan bersegeralah memohon keampunan daripada Tuhan kalian. Dan syurga seluah langit dan bumi. Disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Ini apa yang disebutkan di dalam surah Al-Imran surah Al-Imran ayat 133. Maka di antara sifat orang yang beriman, mereka menjadi orang yang mendahului kebaikan. Mana orang tahu pada kita untuk buat satu benda yang baik, segeralah menyambut. Nah, tengok tugu kita bawa kita berat-berat nak masuk dalam kelas. Jangan tengok saja, segera pergi ambil khidmat. Jangan tengok saja. Tengok orang susah berak duk pikul barang dengan katulang segera bantu. Perbuatan menyegerakan sesuatu kebaikan ini maka dia menjadi bahagian daripada orang yang mendahului kebaikan kata Imam Nukatir Ini juga masuk dalam golongan orang yang didahulukan dalam memasuki syurga Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah taala menyebutkan dalam ayat yang seterusnya sulatum minal awwalin wa qalilum minal akhirin ayat ke-12 dan 13 sulatum minal awwalin sebahagian besar daripada orang-orang yang terdahulu wa qalilum minal akhirin dan segolongan kecil daripada orang yang kemudian artinya segolongan besar daripada orang yang terdahulu dimasukkan ke dalam syurga dan segolongan kecil daripada orang yang kemudian ayat ni penting kerana dalam surah yang sama Allah menyebutkan sullatum minal awwalin wa sullatum minal akhirin sebagai besar orang yang terdahulu dan sebagian besar orang yang kemudian masuk dalam syurga jadi apa yang nak sebutkan pada ayat ini adalah di antaranya Doa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inni la arju an takunu ruba ahli Jannah. Ni Nabi sebut depan para sahabat. Sesungguhnya aku sangat berharap kalian ini menjadi seperempat daripada ahli syurga. Hadis ini yang diriwayatkan oleh Imamul Bukhari, Muslim dan At-Tirmizi. Doa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ni kita boleh tengok dalam perbahasan ayat seterusnya sehingga nabi berdoa separuh ahli syurga itu adalah di kalangan umat baginda nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nisfa ahli jannah ni pada perbahasan ayat thullatum minal awwalin wa thullatum minal akhirin kita akan hurai ha, sekiranya Allah taala izinkan pada masa yang akan datang cuma hadirin hadirat mati Allah apabila menyebutkan orang-orang yang terdahulu Maka ada beberapa hadis Nabi yang Nabi memuji orang yang terdahulu. Mereka ini berada dalam petunjuk. Yaitu ha, iaitu di antaranya kata baginda Nabi, Khairu Quruni Qarni, Thumma, ya, thumma Thumma alladhi, alladhi Sebaik-baik kurun adalah kurun aku. Dan ini orang yang hidup bersama Nabi. Sempat bertemu Nabi. Beriman dengan baginda Nabi. Ini sahabat. Ha? syarat ha, sahabat, sahabat apa dia syarat dia? Dia mesti sempat bertemu Nabi dan beriman dengan Nabi. Kalau dia sempat bertemu dengan Nabi, tak beriman dengan Nabi, dia tak jadi sahabat, serupa Abu Jahal. Nah, ke Abu Jahal sahabat? Tak. Nah, kerana dia tak beriman. Syarat beriman, syarat dia kena beriman dan sempat bertemu Nabi. Ada yang kedua, ثُمَّ الَّذِيَ dan yang mengikutinya ni generasi tabiin lepas sahabat tabiin yang mereka itu sempat bertemu sahabat dan beriman dan thumma yalunahum dan orang yang sempat mereka yang hidup yang mengikutinya generasi tabiin itu iaitu atba'ut tabiin yang mereka sempat bertemu tabiin dan beriman maka mereka itu disebut sebagai atba'ut tabiin jadi sahabat tabi'in atau ba'u tabi'in ini ketiga-tiga ini disebut generasi salafus salih. Jadi agama ini hak paling comel, paling molek adalah apa yang dibawa dan diamalkan oleh mereka. Dan akhirnya Nabi <coughs> akhir akhirnya Nabi sebut juga dalam hadis yang lain la tazalu ta'ifatum min ummati zahirin 'alal haq لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم إلا قيام الساعة ini hadir penting akan senantiasa ada sekelompok daripada kalangan umat aku ini senantiasa ada dan wujud mereka yang akan menegakkan kebenaran mereka tidak akan dicelakakan oleh orang-orang yang menghinakan mereka dan tidak juga orang yang menentang mereka sampai hari kiamat Artinya akan senantiasa ada para pejuang yang akan menegakkan kebenaran Islam. Setiap zaman. Kalau kita tak bersama dengan perjuangan Islam hari ini Allah tak pilih. Kerana kita tinggalkan perjuangan Islam. Jangan rusing. Akan senantiasa ada orang-orang yang Allah Ta'ala sediakan mereka akan terus memperjuangkan agama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sehingga dalam lafaz hadis yang lain disebutkan hatta yakti amrullah taala wa hum kadzalika sehingga datang perintah Allah pada hari kiamat dan mereka tetap dalam keadaan yang sedemikian ini berapa benda yang disebut oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan jaminan yang diberikan oleh baginda Nabi ma'a kulli alfin sab'una alfa baginda Nabi menyebutkan pada setiap seribu orang terdapat 70000 orang Ma'akulli wahidin sab'una alfa. Bersama setiap orang itu terdapat, terdapat 70 ribu orang. Dengan maksud ada 70 ribu orang. Ya Allah sediakan mereka ini. Tetapkan mereka ini. Mereka mendapat syurga Allah. Masuk syurga Allah tanpa hisap. Ini benda ganjaran yang sangat besar. Allah sediakan kepada orang yang beriman. Itulah sikit sebanyak. Eh, tazkirah perkongsian kita pada malam ini mudah-mudahan memberi manfaat kepada hadirin dan hadirat sekalian dan akhirnya bagi pihak Ma'had Al-Munir saya mengalu-alukan sumbangan tuan-tuan perempuan di belakang sana ada tabung bagi Ma'had Al-Munir pusat tahfiz dan turaf bagi anak yatim dan asnaf yang kedua kita juga sedang berusaha membayar se sebidang tanah seluas 2.5 ekar ini daripada bulan Ramadan baru ni Ha, jelajah kita di negeri Terengganu seminggu alhamdulillah kita selesai bayar deposit deposit tanah tu 150000 ah ha, 10% daripadanya ah ha, masih berbaki 1.3 juta lebih yang kita sedang usahakan dan kita lalukan hadirat hadrat menyumbang mudah-mudahan ia menjadi amal jariah yang berpanjangan wallahu taala alam ha, sekian wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh تتغوهنا تشبه كفارهن وصرور الله سبحانه الله